Yo, what's up? Welcome to my channel. Nama saya Hasan. Kita kembali lagi ke dalam rancangan WSWH. Kejap, naik kat kerusi je. Kerusi direndah tiba-tiba. Okay, up sikit. Mantap. Okay, hari ni aku nak reaksi satu lagu yang daripada Kuantan lah. Kuantan ramai rapper power-power kau tahu tak zaman sekarang ni? Ramai. Kuantan is on the map now kau tahu tak? So, nama group ni dia macam ada pandangan ada pantai kau tahu. Nama group ni Oceanside. Diorang kira baru gak lah kan. Tengok subscriber pun dalam 100 lebih gak kan. Tapi diorang pernah perform dekat Out of Speed. So, aku macam tertarik lah nak mengreaksikan lagu diorang ni lah. Oceanside ni ada lagu baru yang bertajuk nama dia Honestly, Ku Boleh Je. Boleh je, tapi tu yang kena ada deh. So, kalau nak tahu lagu ni tentang apa, manalah kita mereaksikan lagu daripada Oceanside yang bertajuk Honestly Ku Boleh Je. Go! Kenapa nama group Oceanside? Mungkin dia tengah lepak-lepak kat pantai kot. Kita nak buat rap group lah. Rap group apa? Kita ada pantai, tengah tengok pantai, letak Oceanside. Aku assume macam tu lah kan. Tak tahu lah kalau ada punya rapper nak reply kat bawah ke apa, kenapa dia letak nama macam tu kan. Ni kalau tak berkata Melayu tu mesti panjang nama tajuk ni kan. Sejujurnya Ku Boleh Je. Sejujur dah banyak pakai patah perkataan tu. Mantap. Aku nak tahu tu kalau korang buat lagu macam ni kan, memang bangun tidur terus rekod ke apa? Macam aku nak cuba rap macam tu tak boleh tu. Macam memang kena ada style tu kot. Kena belajar dengan Snoop Dogg lah. Macam berat-berat mendap macam tu kan. Tu kan logo Bullet for My Valentine, bukan eh? Wavy lah dia punya flow lah. Nice lah. Out of time, dia gasta memang choosy. Dari Kuantan aku lah, boleh tengok dia kat sini. Songs in the city, yeah you know. Yeah, I ride on this memang like a bro. Okay, I see you. Get bounced to it macam dia kat show. Sebab aku yeah. Earring dia bagus lah. Aku tak pernah reti buat lip macam ni. Tapi dia punya kamera appearance tu macam nak tak nak pandang kamera kat tu. Okay, tu boleh flip lagi lah tu. Oh, this line tight. It ain't tight. Oh yeah, you know I'm in mode. Top of the smoke, aku still in good. The In Good is a title song daripada Pop Smoke. Kalau aku tak tahu, aku tak tahu sangat lagu Pop Smoke. Itu kau simply nak rhyme je ke apa? No branded, cuba guess tu, that's a tight line lah. Kapo kan? Okay, that one not bad. Oh, the correlation betul. The apa kapo tu dengan pemenan tu, very good setup. You know aku, honestly, ku boleh je. Yeah. Honestly, ku boleh je. Tu bukan blurred eh? Ada aku tanya je, aku tak tahu. Wow, that shit. That's a good one, Alia.
Rest in peace. Tabin, the game so bold, put the rap she on snow. Came for the death like a mummy's, I got echo on my tummy's. Turn up, reshake, cause I'm picking you my audio when she let me. Oh, that cadence tight lah, flow tu tight lah. Rhyme construction, internal rhyming ni pun bagus lah. The mummy's, the tummy's kan. That's a good Maltese lah. Mahogany flow, producing a goal. Wow, that's a really good scheme eh. Mahogany flow, producing a goal eh. This tight. Bullet weekly coats, not in my coats. Bro, that was tight bro. Belakang sikit. Dia ni ada lah, ada skill lah. The coke and the coats kan. Bro, kau boleh tengok dia punya structure tu bagus tu. Fuck with me though, you fuck with me then you go comatose. Surfing your bitch like a billabong. Dia ni bagus lah. Dia faham konsep pun, writing punchline tu lah. The billabong and surfing lah. Billabong tu brand surf kan. Bila bong wujud lagi ke? Take the move via Adderall. Throwing up punches like Pacquiao. Kicking it Akiyao. Balling with Rubio. This dude good way. Lights up when you're in the highlights. Time's up cause I'm on my prime time ho. Flow. Man, kicks for Michigan. Oh, like a pussy kiss tight tight. If fuck with us then you know that I'm a slide slide. Honestly cool. Oh, this dude killing it lah. Yeah. Aku suka tak idea kan lagu ni macam quite boring lah but this dude saved the whole song ah. Director Webby Groove. Nak kata Groove tak boleh sebab kurang satu O. Kamera Nick Fazal, mixing mastering Webby Groove 100G. Ah 100G, okay. Behind the scene Lazy Zack Ismat Amin, produced by Baby Groove, editor Amin. Wah, ni ada teaser lagu baru ni kot. Apa tu Matrix ke? NKOUTTA? Aku tak tahu, tak aja. Aku tak boleh baca. Oh, coming soon. So yeah, Oceanside dengan lagunya Honestly Ku Boleh Je. Okay, in terms of chorus, memang sing-along yang chorus lah. Tapi the first second verse-nya very macam boring sikit. Dari segi the delivery tu macam memang lagu ni dengar untuk kau cruising on the highway kan. Dengar kalau ni boleh tidur lah. Tapi rapper belakang tu aku rasa dia macam ada skill lah. This dude can go somewhere weh. Dia macam relax tapi the rhyme construction, the way kau tengok dia punya internal rhyming tu solid lah. Ah, dia faham apa nak buat. Dia set up punchline bila bong tu, Pacquiao tu, Rubio, Memis, Temis tu kan. Aku rasa dia very know how to flip stuff lah. Dia tulis, dia boleh faham macam mana konsep dia kan bila nak buat punchline kan. So, kau boleh tengok dari situ lah, kau boleh study lah. Especially ni, English rhyming lah. Aku rasa ada 8 line kan, 8 bars kan. 6 tu memang no filler lah. Belakang 2 tu filler lah. Ha, tapi okay lah. Tapi aku from the whole structure, aku rasa rapper ketiga tu aku cakap lah, can go somewhere lah. Kalau dia practice lagi kan. Oh shit. That way. Tight lah. Memang tight lah. Dia memang aku rasa dia tight lah. Siapa lah nama dia aku tak tahu lah. Adam lah. Aku tahu dari situ Wavy Grove Amin Adam. Kalau ikut dari segi urutan tu Adam kot. Steady. Okay, keep it up. Kau memang gempak tu. Okay. So overall that's all lah. Just that normal slow melodic track. And tapi at least kau ada banyak variation rapper-rapper Kuantan lah. So kau ada rapper-rapper yang macam Kimi, macam Bihat, Cerudin. And aku tak sure lagi there's more upcoming rapper Kuantan lah. So everybody giving out their flavor kan.
dengan style skill apa semua, which is good. Masing-masing ada style masing-masing kan. Okay, so Kuantan memang akan meriah dengan rapper-rapper yang power, and diorang pun memang very consistent in releasing music kan. Okay, aku harap Oceanside maybe next time boleh try release banger kan. And for me ni macam relax je lah. Yang belakang tu memang tak ada relax lah. Tu tak tenang punya orang ni, dia punya punchline tu memang wish. Okay, overall decent song. Just rapper belakang tu yang dapat menyelamatkan the whole track lah. Dia macam tukar the whole mood. Dia macam tukar the whole mood, kau tahu tak? Macam wish. Itu kalau aku rasa that's the reason why you put dekat belakang kan. Could be lah. Biasa kalau rapper-rapper power-power ni memang dia letak belakang-belakang. That's how tu. Usually in featuring ke whatsoever kan. Okay, so that's all for today. Thank you for tuning in. Aku harap korang enjoy aku punya reaksi. Macam biasa, like, share, comment dan subscribe. And then kita road to 20,000 this year. Maybe tak tahu lah kalau boleh lah kan. Okay, jangan lupa like, comment, share, subscribe. Okay, apa-apa kalau nak komen, nak tanya soalan apa pun boleh dekat ruang komen pun boleh singgah dekat aku punya Twitter ke Instagram ke. Ada masa ke lapangan aku reply. And kalau aku tak reply ke, kadang-kadang aku lupa ke apa, biasalah aku manusia kan, tak perfect kan, penuh dengan kekurangan dan dosa kan. Apapun, korang jaga diri, take care, stay safe, and jumpa di reaksi akan datang. So bye bye, much love, yosh.